Assalamualaikum. Okay, sis nak buat pulut kuning. Hari tu ada yang tanya cara dia. So ni cara sis. Dah basuh pulut tu, kita letakkan air. Lepas tu tambahkan dengan setengah sudu kecil serbuk kunyit. Kita biar dia terendam. Dan masukkan juga sekeping asam keping. Makcik sis kata asam keping ni akan buatkan pulut kita nampak berkilat. Yelah kot kan? Right, so kita biar dia terendam dalam 1 hingga 3 jam. Okay, okay. Sementara kita rendam pulut tu, Mak Yanti tengah lapikkan kukus ni dengan daun pandan. Okay. Okay, sekarang ni kita transfer pulut yang dah direndam selama 3 jam tadi ke atas daun pandan. Buat sampai habis. Okay, semua sekali dah ditransfer atas daun pandan, atas kukus ni. Rebuskan air, letakkan 2-3 helai daun pandan. Kita letakkan pulut tadi tu atas layer nombor 2 dekat pengukus ni. And tutup. Dan lauk untuk makan dengan pulut kuning ni dah ready. Sis dah masak rendang ayam 2 ekor. Okay. Right, kita tunggu lepas 10 hingga 15 minit. Pulut tu dah separuh masak. Kita akan angkat dulu untuk digaulkan dengan santan. Jadi buat apa ni? Ambil pulut letak dalam loyang. Ambil pulut letak dalam loyang. Dia punya santan dah siap dengan garam sekali. Okay, so santannya dah ready. Ditambah dengan 1 sudu kecil garam. Okay, dan dilarutkan. Okay. Buat apa ni, Cik Lin? Larutkan santan sikit-sikit dulu. Okey, curahkan sikit-sikit dulu. Jangan letakkan semua sekali. Lepas tu digaulkan. Jadi dua orang anak buah saya. Mudah-mudahan dia orang panjang memurah rezeki. Amin. Jadi mudah-mudahan semua bahagia sampai ke akhir hayat. Amin. Wujud Cik Lian di sini. Boleh rasa air tangan dia. Masak pulut kuning. Tangan ni lah dulu untuk baca. Betul. Tangan ni lah ni. Tangan ni lah duk apa? Duk jaga kita orang. Ay, janganlah macam tu. Sensor. Daripada hari pertama lahir lah. Macam sis tulis dalam caption sebelum ni. Okay, thank you. Tolong buat. Okay, pulut yang dah digaul dengan santan tadi dimasukkan semula dalam pengukus. And kita tutup. Dan sambung kukus selama lebih kurang 10 minit lagi. Okay, pulut dah siap. Ini idea my sister. Guna scoop ice cream. Saja suka-suka. So, jom sis kita makan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Come, I pick you. Happy birthday to I could eat. And you. Happy birthday to you. Okay, Kak, I pick you. Happy birthday sis, I love you. I love you too. I love you more. Tachi. I love you three. Okay, no cakes. Chalene, sedap. Kan, thank you Chalene buatkan. Apa yang buat? Bila pulut ni. Mana suap? Okay, no cakes, no candle. But this year, we celebrate like this. Okay? And hope many more to come. Many. InsyaAllah. Mana Chalene, nak suap?